Okay, kali ni Cikgu nak tunjuk lotus yang tak tahu apa nak jadi tapi rasanya sedap. Jom kita start. First kali kita ambil air panas ni dan kita boilkan telur, gula, esen vanila dan madu. Kemudian lepas kita dah masukkan semua bahan-bahan ni, kita kacau dan cek dengan suhu. Okey, macam jika ada suhu, jika boleh cek lah. Tapi kalau you all yang tak ada suhu, kira-kira dalam kacau dalam 4 atau 5 minit macam tu, lepas tu dah boleh angkat. Okey, seterusnya kita masukkan susu, butter dengan Nescafe dekat dalam air panas tadi dan biarkan dulu. Kemudian kita mixkan telur tadi hingga kembang. Bila dah siap, kita masukkan adunan telur tadi dekat dalam bowl. Lepas tu ayak tepung kek kita sebelum masukkan, okey? Macam biasa, tujuan ayak ni supaya kek lebih halus dan tak ada ketulan-ketulan tepung lah dalam kek nanti. Okey, lepas tu kan asingkan sikit sebab kita nak masukkan Nescafe, butter dan susu tadi dekat dalam bowl yang kecil ni. Lepas dah kacau, sebati baru kita masukkan dalam bowl yang besar, okey? Maaflah, tangan tak bedung, jatuh pula mangkuk tu. Tak apa, kita nasib baik bersih, so kita teruskan je lah, okey? Contoh macam Syika buat sekarang ni, Syika kacau-kacau dan kemudian baru Syika masukkan dalam bowl besar. Masukkan biskut kita yang dah dihancurkan. Dah siap mix, kita masukkan adunan dalam loyang. Loyang ni sepatutnya pakai yang 6 atau 5 inci punya, tapi Syika tak ada, so loyang besar jadi kek Syika tak naik. Nanti you all tengoklah apa yang jadi, okey? Bakar kek dalam suhu 170 sama 30 minit. Ataupun sampai masak. Hentakkan loyang supaya tak ada gelombang besar. Lepas tu kita bakar. Alright, kek kita dah siap. Lepas tu nanti kita boleh terbalikkan. Oh tidak. Sini Syika tahan gelak je lah. Tapi tak apa, kita teruskan je. Benda dah nak jadi kan. Cabut kita punya baking paper. Lepas tu kita boleh ke langkah seterusnya. Kan Syika cakap tadi Syika punya loyang besar jadi leper. Tak apa, kita kena kreatif je. Kita potong dulu atas dia. Dan okey, kita kena kreatif. Potonglah dua supaya nampak lebih tinggi nanti.
si kena nampak dia tinggi juga. So kita buat je lah, potong dua pun potong dua lah. Kalau dah potong dua tengah tadi, lepas tu kita potong lagi yang bahagian macam dalam video tu, supaya nanti kita nak layerkan dengan kita punya whipping cream. Sejukkan dulu kek, lepas tu baru kita boleh buat whipping cream. Letak whipping cream, jangan masa kek panas-panas ya, nanti habis cair. Okey, dah siap, kita sejukkan. Lepas tu kita masukkan whipping cream dekat dalam mixer. Kita pukul dengan kelajuan sederhana dulu. Ikut mixer masing-masing ya. Tapi macam Chika nak dapatkan whipping cream yang kental, Chika gunakan high speed. Mula-mula Chika guna medium, lepas tu Chika terus gunakan high speed. Okey, whipping cream Chika dah siap. Chika masukkan baki lotus biscuit kita sikit dekat dalam whipping cream ni. Lepas tu tinggalkan sikit untuk taburan atas kek nanti. Kacau-kacaukan dia. Okey, kita dah boleh hias kek kita layer by layer. You all tengok je lah video ni. Segan lah Chika. Kek dah lah separuh macam gitu pula rupanya. Boleh lah, boleh lah, boleh lah. Okey, bila kek kita dah siap macam kita, dalam video tu, Chika akan panaskan kita punya lotus bread supaya dia cair lah. Dia nak dia cair supaya kita senang nak pipekan di atas kek nanti. Okey, kalau you all tengok cantik je kan dia jatuh. Okey, Chika dah terlalu excited sampai tak nak tunggu dia betul-betul sejuk sikit. Sekarang ni kita punya speed tu masih panas tau. So, whipping cream pula Chika tak sejukkan dulu dalam bitang ais dengan kek tadi. Chika dah terus tuang. So, nampak dia tak cantik bila whipping cream dia jatuh sekali. Tapi kita dengan confidence-nya teruslah buatkan. Teruskan usaha, okey? Jangan mudah give up orang kata. So Chika pun buatlah dengan confidence-nya, dengan rasa semangat dan bangganya. Okey, kita taburlah dekat atas kan. Kita buat spread dia dekat atas. Kok gitu sih, jatuh dia ke bawah. Chika dah tadah dengan tangan. So Chika buat alat baru. Kalau you perasan nanti yang dah nak akhir-akhir tu, dia jatuh juga. Dia cair. So itulah kesilapannya bila Chika tak tunggu dia betul-betul sejuk, dan kat situlah silapnya. Rupa pun dah macam apa pun Chika tak tahulah, tapi sedap. Rasa dia sedap, cuma rupa dia je lah. So kita pusing-pusing cover kan sikit, pusing-pusing kita letak atas plate. Lepas tu kita makan lah. Walaupun tengok rupa dia dah sengit-sengit bengit dah, tak apalah, janji sedap kan. So, kek lotus kita dah siap. Selamat mencuba. Terima kasih. Itu sahaja untuk kali ni. Bye-bye.